kasih bagi Tuan Yang di-Pertua. Soalan saya nombor satu. Terima kasih, silakan Yang Berhormat Andre. Terima kasih Tuan Yang di-Pertua, terima kasih ahli Yang Berhormat Sik. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, kerajaan telah memperkenalkan lima program bantuan subsidi dan insentif kepada industri padi dan beras negara bagi memastikan kelangsungan pengeluaran padi dan beras negara di samping mampu menampung keperluan pasaran domestik dan menjanakan pendapatan pesawat. Empat program bantuan subsidi bagi input pertanian adalah Skim Baja Padi Kerajaan Persekutuan SBPKP, Skim Insentif Pengeluaran Padi SIPP, Skim Baja dan Racun Padi Bukit atau HUMA SBRPB dan Skim Insentif Benih Padi Sah IBPS. Manakala skim subsidi harga padi SSHP merupakan program bantuan subsidi bagi output pertanian apabila pesawar menjualkan hasil tanaman bagi mendapatkan insentif. Pada tahun 2021, Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI telah diperuntukkan sebanyak 1.53 bilion ringgit bagi meneruskan program bantuan subsidi dan insentif kepada pengusaha-pengusaha tanaman padi di Malaysia dalam memastikan kelangsungan industri padi beras negara serta meningkatkan taraf ekonomi pesawa. Keseluruhan bantuan subsidi dan insentif ini akan memanfaatkan kira-kira 300,000 orang pesawa di seluruh negara dengan mengurangkan kos pesawa sehingga 60% daripada jumlah keseluruhan kos pengeluaran padi. Sehubungan dengan itu, seperti yang disedangkan oleh yang, yang berhormat, MAFI sememangnya sedang mengalihkan orientasi pemberian subsidi dan insentif daripada input kepada output secara beransur-ansur. Sebagai contoh, program bantuan output pertanian bersubsidi iaitu skim subsidi harga padi SSHP juga telah dinaikkan daripada RM300 kepada RM360 bagi setiap satu tan metrik padi bersih bermula Januari 2019. Ianya bermatalamat untuk menggalakkan peningkatan produktiviti pengeluaran padi dalam kalangan pesawat. Mafia akan terus berunding dengan Kementerian Kewangan berkenaan pelaksanaan pendekatan pemberian subsidi dan insentif yang berasaskan output yang akan menggalakkan pesawat untuk meningkatkan produktiviti pengeluaran padi di samping mewujudkan self-regulated industry secara beransur-ansur serta mengurangkan penglibatan dan pemantauan kerajaan di samping di sepanjang rantaian pengeluaran padi padi. Walau bagaimanapun, sebarang pengurangan atau penarikan bantuan subsidi dan insentif input pertanian secara drastik adalah tidak disyorkan pada masa ini. Kerana ianya akan menjejaskan pendapatan pesawah secara langsung. Malah hasil kajian empirical kesan subsidi ke atas pengeluaran padi dan pendapatan petani oleh Universiti Putra Malaysia pada tahun 2019 menyatakan bahawa kedua-dua subsidi dan insentif berasaskan input dan output masih diperlukan untuk memastikan pulangan lestari kepada pesawah pada masa ini. Dalam hal ini, pendekatan ini akan dilaksanakan Secara uh, dengan perancangan yang teratur, dengan mengambil kira semua aspek secara menyeluruh untuk makluman uh, Ali yang Berhormat, buat masa ini kerajaan akan meneruskan pemberian subsidi dan insentif berdasarkan input dan output, di mana kerajaan juga telah menawarkan kontrak kepada Pertubuhan Peladang nafas untuk membekal dan menghantar input pertanian di bawah SBP, KP, dan SIPP. bagi tempoh 1 Julai 2021 hingga 31 Disember 2023 bernilai 1.82 bilion ringgit. Walau bagaimanapun pada masa yang sama meskipun pemberian bantuan subsidi dan insentif dilaksanakan bagi industri padi dan beras negara setiap tahun namun mafi mendapati bahawa produktiviti kedua-dua kawasan Jelapang dan luar Jelapang yang diukur melalui SSL tahap secara diri masih belum menunjukkan peningkatan yang signifikan. Dalam hal ini, MAFI sedang giat melaksanakan transformasi dan pembaruan industri padi beras negara dan dalam tempoh jangka masa pendek, sederhana dan panjang bagi meningkatkan SSL ke tahap 75% dalam rancangan Malaysia ke-12. Pendekatan baru antara lain adalah pelaksanaan program Smart SBB ataupun Smart Sawah Berskala Besar yang sedang giat dilaksanakan di beberapa lokasi tertentu ni negara kita. Sekian, masih. Terima masih soalan tambahan pertama. Terima kasih terbetul terima kasih Yang Berhormat Menteri di atas penjelasan dan ee komitmen terus kementerian meletakkan kepentingan petani dan juga memastikan pengeluaran makanan kita akan terus kekal. E soalan saya adakah pihak kementerian dapat melihat satu lagi bantuan khas yang pernah dilaksanakan sebelum itu sebelum ini iaitu 2018 bantuan khas menunggu musim menuai ya iaitu kita membantu para petani kita yang menunggu masa untuk beralih musim ketika mana suasana luar jangka yang selalu berlaku di di ladang-ladang di di sawah-sawah seperti banjir kemarau dan sebagainya begitu juga soalan saya yang sedikit tambahannya iaitu pernah kerajaan telah melaksanakan program subsidi baja bayu yang dilaksanakan pada musim 1 2020 yang lalu dalam program dalam skim insentif pengeluaran padi SIPP. Adakah Kementerian Bercadang meneruskan lagi subsidi baja bayu ini dalam usaha untuk meningkatkan kesuburan tanah dan nutrien yang telah pun uh, lengkap dalam laporan uh, soil profiling yang dilaksanakan oleh pihak kementerian sendiri di, di sawah-sawah kita. Terima kasih, Yang Menteri. Okay. Silakan, Yang Menteri. Terima kasih, Yang Mahamud Menteri. Uh, bantuan subsidi bayar, baja bio uh, dengan, dan dengan mikrob ini uh, dan juga uh, bantuan uh, subsidi tunggu bantuan khas tunggu musim. Ada merupakan dua bantuan yang dibuat oleh Kementerian dalam bentuk one off. Uh, bantuan subsidi baja bayu umpamanya dilaksanakan selama dua tahun daripada 1 Januari 2020 hingga 31 Disember 2021 yang melibatkan peruntukan sebanyak hampir uh, 116 juta ringgit, 116,000 juta ringgit. sementara uh, bantuan subsidi tunggu musim itu, bantuan khas tunggu musim satu bentuk bantuan one off yang melibatkan bantuan sebanyak RM200 untuk jangka waktu tiga bulan. Seperti yang saya katakan, kedua-dua ini adalah bentuk bentuk bantuan bentuk one off yang dilaksanakan bagi tujuan-tujuan tertentu. Kita melihat mengambil berat mengambil maklum tentang cadangan untuk mewujudkan sebeli bentuk bantuan ini. Walau bagaimanapun, Sebarang bantuan serupa ini akan tertaluk kepada peruntukan dana kerajaan yang dipegang oleh Kementerian Kewangan. Masih.